Shalom, selamat bertemu kembali dalam Minggu Doa Belia Sedunia secara dalam talian. Tajuk ataupun pelajaran keempat pada kali ini yang bertajuk Pelukan Seorang Manusia, A Human Embrace. Dalam rencana Tuhan yang besar untuk mendamaikan dunia kepada dirinya, Dia terlebih dahulu harus menawarkan pengampunan kepada manusia ciptaannya. Manusia tidak boleh mengampuni diri mereka sendiri atau melakukannya sendiri. Jadi langkah pertama tindakan kita sebagai manusia ciptaan Tuhan ialah menerima pengampunan Tuhan, dan yang kedua, memberikannya kepada orang lain. Untuk petang ini kita akan tumpukan pada ayat Alkitab dalam 2 Korintus 5 ayat 18 hingga 20. Dalam pelajaran kali ini kita akan mengimbas satu cerita dalam Alkitab mengenai pengampunan yang mungkin tidak diterima oleh manusia dan menutup pelukan mereka. Sebelum itu saya ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada Jabatan Pelayanan Belia Advent General Conference dan juga Mission Sabah kerana telah menyediakan bahan pelajaran ini dan juga menterjemahkannya kepada bahasa Malaysia. Dan selama 3 malam ini juga kita telah bercerita mengenai pengampunan. Malam tadi atau pelajaran ketiga, kita telah belajar beberapa cara Yesus memaafkan semasa Dia masih berada di bumi ini. Dan apabila Dia pergi, Dia memberikan kita tugas menjalankan kerjanya. Paulus menyatakan tentang itu dalam petikan tema kali ini seperti dalam 2 Korintus 5 ayat 18 hingga 20. Secara ringkas dalam 2 Korintus 5 ayat 18 hingga 20 ini menyatakan pendamaian merupakan satu segi dari karya penebusan Kristus. Dosa dan pemberontakan umat manusia telah mengakibatkan permusuhan terhadap dan pengasingan dari Allah. Pemberontakan ini mendatangkan murka Allah. Tetapi melalui Yesus Kristus yang menebus kita, Allah telah menyingkirkan penghalang dosa dan membuka suatu jalan bagi orang yang berdosa untuk kembali kepadanya. Pendamaian itu berlaku bagi setiap orang melalui pertaubatan pribadinya dan imannya dalam Kristus. Oleh itu, gereja yang kita kenali sekarang telah dikarunia pelayanan pendamaian yang memanggil seluruh umat Allah untuk diperdamaikan kepada Allah. Satu ringkasan cerita mengenai Yusuf dan saudara-saudaranya. Kita boleh lihat cerita ini dalam Kejadian ataupun bermula dari Kejadian 37. Di mana secara ringkasnya Yusuf dan 11 adik-beradiknya menghadapi pergolakan. Yusuf dijual oleh abang-abang tirinya atas sifat kecemburuan mereka terhadapnya. Tetapi setelah dijual dan dijumpai oleh Potifar, akhirnya Yusuf menjadi Perdana Menteri di Mesir pada waktu ketika itu dan sekaligus menjadi lelaki kedua yang paling berkuasa semasa pemerintahan Firaun. Dan melalui cerita ini, meskipun Yusuf dijual oleh saudaranya sendiri, dia tetap mengampuni bahkan memeluk saudara-saudaranya kembali sambil menangis tanpa mengenang kembali peristiwa pahit yang dilakukan oleh saudaranya. Oleh kerana Yusuf mempunyai persekutuan yang kukuh dan bersandar penuh kepada Tuhan, maka segala perspektif Yusuf adalah ke arah perdamaian dalam konteks cerita ini. Kesimpulannya, mari kita berdoa agar kita sendiri belajar menerima pengampunan dan perdamaian dari Allah, kerana jika kita mengaku dosa, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Dalam 1 Yohanes 1 ayat 9 yang sudah kita pun pelajari pada pelajaran yang pertama. Kita hiduplah dengan cara yang baru bersama Tuhan bermula detik ini. Itu saja pelajaran yang keempat pada minggu ini. Teruskan mengikuti Minggu Doa Belia Sedunia secara dalam talian. Tuhan memberkati.